Antum pihak bak ke orang tak boleh marhaban sebelah, tak boleh terima. Sebelah tak boleh terima. Saya buat artis kerja marhaban. Ada ustaz buat artis kerja, cerita siapa dia pengarang marhaban. Dia punya artis kerja tu, pengarang marhaban tu keturunan Rasulullah. Dia tu punya dua abang. Kita mamak ni mangkak tu dia dah. Dia tak kenal mana keturunan Rasulullah. Saya kata saya tidak tahu. Dia keturunan Nabi ya, dia keturunan siapa saya tidak tahu. Nabi pernah kata kepada Fatimah, wahai Fatimah, kalau hang mencuri aku potong tangan. Meskipun Fatimah itu anak Rasulullah. Jadi apa kena mengena anak Rasulullah dengan ajaran Rasulullah? Apa kena mengena? Kita duk berhujah benda yang syekh tu cakap, bukan kita berhujah darah dan mengikut mana. Ni semua ni kena roci ke apa ke? Dia tak faham kita cakap apa. Kita cakap isi marhaban tu, bukan kita cakap siapa dia penulis tu. Penulis tu orang Banjar ke, orang Bugis ke, kita peduli apa? Dekat kita tak ada hal. Imam Bukhari dengan Rasulullah ada kena-mengena. Rusia dengan Saudi, mana ada kena-mengena? Tapi kenapa kita pakai Sahih Bukhari? Kerana isi dia, bukan kerana nama dia. Yang kita duk kata ni isi dia. Kita duk kata kita tak boleh pakai sebahagian daripada Qasidah Burdah. Ya Taiba, Ya Taiba, apa tu? Cuba pergi tengok makna Ya Taiba tu apa dia. Makna dia cemar. Tak pakai kita sebahagian tu. Kita duk kata yang tu. Dia duk cerita pada kita. Tahu tak siapa dia Imam Busairi? Dia ni semayang malam. Awak kita semayang syak tengah hari kan? Imam Busairi semayang malam. Lah, bukan kita bincang dia tu siapa. Kita bincang bit syair. Fahamlah maksud bincang tu. Dia kan duk pik. Tak boleh faham. Dia kata sebahagian kata-kata dalam marhaban ni duk ada dalam hadis. Kita terbukti kan? Dia kata dalam hadis Imam Muslim, Nabi kata ana mahi. Hadis Imam Muslim. Hadis Imam Muslim, Sahih Muslim. Siapa syarah hadis Imam Muslim? Nawawi. Saya katakan pada kalimah mahi itu buka dalam syarah Muslim. Apa kata Nawawi? Bagaimana Nawawi menghurai makna mahi? Mahi, Nabi kata ana mahi. Mahi maksudnya penghapus. Aku ini penghapus. Dalam syarah Muslim dia kata apa? Nabi menghapus jahiliah dan menegakkan Islam. Nabi menghapus semua amalan-amalan syirik. Nabi ajak kepada tauhid. Maka Nabi kata ana mahi. Siapa kata? Nawawi. Tapi dalam buku Marhaban dia kata apa? Dia kata assalamu alayka ya mahiya dhunub. Salam kepada kamu wahai penghapus segala dosa-dosa orang yang berdosa. Apa tu? Takkan Nabi maksud mahi macam tu? Tak ada siapa ulama sunnah kata mahi dengan makna Muhammad itu mahiya dhunub. Itu kita kata penyelewengan. Ini kata-kata yang dibawa kalimah yang benar tapi telah dipesongkan makna dia. Ini yang kita kata tak boleh. Kalimah ni salah. Dia telah meletak Nabi itu dengan sifat pengampun dosa orang. Ini bukan ajaran Kristian. Dan Nabi kata jangan kamu puja aku lebih-lebih seperti mana orang Nasara memuja Isa bin Maryam. Ini lebihlah ni. Oi, dia kata jangan cakap macam tu. Walaupun kata lagu ni nampak macam salah segi bahasa, tapi makrifat dia tinggi. Habis kita bila ada orang agama cakap macam tu, kita tak mau buang minyak petrol lah. Kita tak mau buang minyak. Buang minyak bagi raplah kita balik nak kena makan postan lagi, tak mau. Kita kata kat dia, selamat tinggal Romeo, kau kunci hatiku. Ambil kat Ramlah punya lagu kan, kau kunci hatiku. Aku dah terkunci hati, aku tak boleh terima hujah hang. Hang betul-betul punya merepet wal merapu. Nak bertahan juga. Nak bertahan juga macam tu punya nak bertahan. Abtadi ul imla abismizatil aliyah. Kita kata makna dia, makna yang ada, kalau orang kata betul lah makna dia. Aku memulakan tulisan ini dengan zat Allah yang maha tinggi. Kita kata mungkin betul.
Tapi kalimah ini juga membawa makna la ali ila ali antal ali fawqal ali. Tidak ada Ali melainkan Ali, kamu Ali di atas Ali. Maka abtadi'ul imla'a bismi zatil aliyah. Zatil aliyah itu di sisi kita, kita kata Tuhan. Tapi di sisi Syiah dia kata zat Ali. Dah kalimah macam tu dah menjadi perbahasan, buanglah kalimah tu, pakailah kalimah lain. Takkan kita tak mengaji sastra apa? Kan? Takkan tak mengaji sastra? Kita kata kau umpama bulan purnama, orang marah. Ni bulan yang mana? Bulan betul ke pati bulan? Dia tanya kita. Oh, kita pun macam mana? Kau seumpama bulan purnama. Ni betul-betul bulan yang mana maksud ni? Dah duk jadi perbahasan, kita buang lah. Kita buang kalimah tu. Takkan kita dah tak ada kaya bahasa lain daripada bulan? Kita boleh tukar bahasa Arab ke? Kau umpama kamar yang menyala-nyala. Ha, pokok-pokok ni pekat pada Arab kan dia tahu. Kau umpama cahaya kamar. Ha, dia kata bagus dah tukar dah. Kamar dengan bulan dua beradik lah. Oh, dia tak tahu. At least tak jadilah perbahasan. Benda boleh ubah, kita ubah. Abtadi'ul imla'a bismi zatil aliyah. Ubahlah. Awak kita mengaji bahasa Arab, mengaji Nahu boleh ubah. Awak merhaban tu tak boleh ubah ke? Dia wahyu ke? Dia Quran ke sampai kita tak berani nak ubah dia punya kalam tu? Kalau tak, mari kita ubah. Abtadi'ul imla bismi zatil aliyah. Abtadi'ul imla bismillahirrahmanirrahim. Apa hal? Masa siapa nak kata apa Ustaz Nah? Abtadi'ul imla'a bismi zatil aliyah. Kita duk bergegeh kan? Zatil aliyah ni Ali kan nama Tuhan? Ah, ha? Tak mau bergegeh. Pasal sayang juga merhaban tu. Pasal kalau kita tak merhaban, kita macam nazak nak mampus sangat-sangat dah kan? Ha, kita nak merhaban juga. Ha, buang kalimah yang cemar tu. Pakai kalimah yang jelas. Abtadi'ul imla'a bismillah. Apa masalah dia? Habis kan? Kita pun tak kata apa, sengak. Atau orang bertanya kita, nak komplain tak mana lagi? Tak ada komplain. Sengak mah. Tak masalah dia, zatil aliyah nak buang, nak ganti dengan bismillah. Awak kalau kita ubah tu, kita kufur kah? Kalau kita pergi tukar isi merhaban tu, kita keluar daripada Islam kah? Tak, pasal apa tak mau ubah? Pasal apa tak mau ubah? Eh, jangan ubah. Kalau tak boleh ubah, pasal apa? Tak pasal apa lah. Eh, kitab ni, kitab lama ni. Baru kalau ada. Eh, tak boleh. Nanti kalau kita ubah ni, kalau ubah jadi apa? Tengok. Kalau kita tak mau ubah, bermakna buku merhaban bukan buku biasa. Di hati kita, dia punya harakat tinggi. Inilah kemungkaran akidahnya paling besar dengan buku merhaban. Orang baca Yasin wal Quranil Hakim malam Jumaat. Baca Yasin kan? Baca Yasin ramai-ramai. Yasin wal Quranil Hakim. Habis dia baca wa ilaihi turja'un. Dia letak Yasin yang celantai lagu tu ya? Buku Yasin tu hak nipis je buku kita ni. Dia letak celantai macam tu ya? Apa nilai Yasin kat dia? Baca benda. Tak baca tak boleh. Kalau tak baca Yasin malam Jumaat, kira matilah malam tu. Tapi buku Yasin dia buah telantai macam tu ya. Apa tu? Tapi buku merhaban, habis merhaban tak hati paha. Buku merhaban, kawan tu pegang sat, kawan tu belek-belek, kawan tu letak telantai, dia ambil buku merhaban buah balik hati paha. Ay, dia kata, buku ni. Habis Yasin yang buah telantai. Apa tu? Nak bertahan apa? Kepala otak tu. Ini kata Ali Mahfuz dalam buku dia, kemungkaran akidah yang tersorok tapi nyata dengan perbuatan. Dia tersorok, benda tu tersorok dalam hati. Kitab Yasin lebih tinggi, kitab Yasin tu dengan kitab buku merhaban. Buku merhaban lagi tinggi dengan sekeping surah Yasin. Tapi dia sorok benda tu dalam hati, tapi perbuatan dia kita nampak. Bila kita marah dia,
Hai, dia kata apa hang cakap lagu tu? Apa hang cakap lagu tu?